Okey, jom kita selami satu cerita yang hmm, cukup menarik dalam lipatan sejarah kita. Ini kisah tentang kuasa, tradisi dan satu bentuk protes senyap yang sangat unik. Pernah tak anda terfikir macam mana sekeping mohor, eh, cap mohor tu boleh jadi saksi bisu sebuah protes? Bunyi macam mustahil kan? Tapi inilah sebenarnya teka-teki yang menjadi punca kepada keseluruhan konflik yang akan kita bincangkan ni. Baiklah, aku ikut. Tapi dalam hati aku tahu siapa sultan sebenar. Cuba bayangkan, kata-kata ni ia merangkum seluruh pendirian hidup seorang tokoh besar, Bendahara Tun Ali, satu protes yang dipendam dalam hati sampai ke akhir hayat. Jadi untuk kita faham kenapa dia protes sampai macam tu sekali, kita kena undur balik ke belakang. Kita kena lihat the scene of the crime kalau boleh kita katakan begitu, iaitu sebuah majlis pertawalan yang penuh dengan kecacatan. Ceritanya begini, bila Tengku Abdul Rahman diangkat jadi Sultan Johor, perlantikan tu terus terang cakap ia melanggar adat istiadat Melayu. Benda yang sepatutnya sakral dah jadi tak sah. Okey, dalam adat Melayu, nak tabalkan Sultan ni bukan boleh main buat je tau. Ada dua syarat paling-paling penting. Satu, bendahara mesti ada. Dialah yang akan tabalkan Sultan. Dua, Alat-alat kebesaran diraja mesti digunakan. Ini macam cop rasmi, pengesahan, Nah, dalam kes ni, dua-dua syarat ni tak dipenuhi. Langsung! Jadi apa jadi bila adat dilanggar macam ni? Ha, keadaan jadi huru hara. Rakyat jadi pening. Tak tahu siapa pemerintah sebenar. Pembesar-pembesar pula berpecah belah. Ada tim sana, ada tim sini. Kekosongan kuasa ni, macam magnet, mula menarik perhatian orang luar. Okey, ingat tak tadi kita sebut pasal alat kebesaran? Inilah elemen paling penting yang hilang masa pertabalan tu. Kenapa pula boleh hilang? Ha, jawapannya ada pada alat kebesaran tu sendiri. Kita kena faham, alat kebesaran diraja ni bukan sekadar mahkota atau keris yang cantik berkilau tau. Ia adalah simbol, simbol kedaulatan, bukti mutlak yang menunjukkan seseorang tu berhak dan sah untuk jadi pemerintah. Tanpa ni, tak lengkap. Dan di sinilah ceritanya jadi lagi rumit semua simbol-simbol penting ni rupa-rupanya ada dalam simpanan Raja Hamidah, bekas pemaisuri. Masalahnya, dia sokong calon lain, bukan Tengku Abdul Rahman. Jadilah macam drama perebutan kuasa. Kita ada dua kem utama. Satu, Tengku Abdul Rahman yang dapat sokongan Raja Jaafar dari Riau. Lagi satu kem, Tengku Hussein yang disokong kuat oleh Raja Hamidah. Ingat, Raja Hamidah ni yang pegang semua alat kebesaran. Dia pegang kunci kerajaan tu. Ada satu analogi yang bagus sangat untuk kita faham situasi ni. Anggaplah tahta Johor tu macam sebuah kereta. Tengku Abdul Rahman dah ada kereta tu, tapi alat kebesaran iaitu kunci keretanya ada pada orang lain. Jadi kereta ada tapi tak boleh pandu, tak berguna kan? Bila keadaan dah jadi keruh macam ni, selalunya akan ada yang cuba menangguk di air keruh kan. Dalam kes ni, kuasa asing iaitu Belanda nampak peluang emas untuk masuk campur. Tentulah untuk jaga kepentingan mereka sendiri. Cuba kita tengok macam mana krisis ni jadi makin besar. Mula-mula cuma pertikaian siapa waris tahta. Lepas tu jadi makin parah dengan pertabalan yang tak sah tu. Akhirnya pada tahun 1822, keadaan dah tak terkawal dan Belanda pun masuk campur. Mereka adakan pula pertabalan kedua versi rasmi di bawah kuasa mereka. Jadi, apa yang Belanda buat, mereka tak berunding. Mereka terus pergi rampas alat kebesaran diraja tu daripada Raja Hamidah. Dengan kunci kerajaan di tangan mereka, barulah mereka buat satu lagi majlis pertabalan untuk Sultan Abdul Rahman. Kira macam nak halalkan apa yang tak sah sebelum ni. Okey, sekarang kita patah balik kepada hero cerita kita, Bendahara Tun Ali. Dalam semua kekalutan ni, dia tersepit. Dia terpaksa buat satu pilihan yang sangat-sangat sukar. Dia berada dalam dilema. Kalau dia tentang, Johor mungkin akan berpecah lagi teruk. Mungkin akan berlaku pertumpahan darah. Jadi, demi nak jaga kestabilan dan keselamatan rakyat, dia dengan berat hatinya bersetuju dengan pertabalan yang diatur Belanda tu. Tapi persetujuan dia ada tapinya. Inilah tapinya. Dia setuju atas kertas, tapi dia tak datang pemerjelis tu. Kehadiran dia kosong, sifar. Dalam adat istiadat Melayu, kalau bendahara sendiri tak hadir masa pertabalan, itu satu mesej yang sangat jelas. Satu protes yang lebih kuat daripada sebarang kata-kata. Dan protes ni bukan setakat tak datang majlis je tau. Ia berterusan seumur hidup dia. Macam mana? Melalui mohornya. Dia tak pernah sekalipun guna mohor rasmi yang ada nama Sultan Abdul Rahman. Sebaliknya, sampai dia meninggal dunia, dia tetap guna mohor lama, mohor Sultan Mahmud Shah. Setiap cok mohor tu adalah satu kenyataan. Jadi, kisah ni tinggalkan kita dengan satu persoalan besar kan? Antara kuasa dengan adat, yang mana satu yang sebenarnya menulis sejarah. Protes senyap bendahara Tun Ali ni menunjukkan sesuatu, walaupun kuasa boleh rampas tahta dengan paksa, adat dan prinsip tu ia tetap hidup dalam hati dan tindakan orang yang setia. Ia buat kita terfikir, apa sebenarnya yang menjadikan seseorang pemerintah itu sah? Sesuatu untuk kita renungkan bersama.